Hai semua, selamat tahun baru. Okay, untuk resipi hari ni kita nak buat New Year punya sandwich. Kita panggil barbecue chicken sandwich. Kita akan gunakan paste ayam sambal Bali. Masukkan separuh bungkus dalam ayam yang kita dah potong dadu. Nak pakai chicken breast boleh, chicken thigh pun boleh. Masukkan black pepper, mayonnaise dan juga barbecue chicken. Dan masukkan garlic powder ni optional, tak letak pun tak apa. Kemudian kita season dengan garam dan juga gula sikit. Nak bagi dia rasa-rasa macam mana-mana sikit kan. Ha, kemudian kita masukkan dalam air fryer punya paper ni, then kita masuk dalam air fryer. Ha, very healthy tau. Kemudian kita set temperature 180 untuk 15 minit ke 20 minit. Ha, lepas tu kita potong tengah roti baguette kita, sapukan dengan butter. Okey, kemudian kita letakkanlah ayam kita yang dah masak tadi. Ha, kemudian letakkan cheddar cheese slice tu ke atas. Dan kita susun ke atas baking tray, masuk dalam oven dalam masa 2 minit nak bagi cheese tu melt saja. Kemudian sejukkan sekejap. Barulah kita susun segala salad ke, nak letak tomato, avocado, carrot ke, coleslaw pun boleh. Sedap juga. Ha. Kemudian letak mayonnaise sikit atas. Nak letak mustard, honey mustard ke. Buatlah ala-ala Subway sandwich. Ha, dah siap. Simple kan. Ayam ni kita boleh hidang lah tetamu kita kot. Siapa-siapa yang nak ajak kawan-kawan ke sedara mara datang sepena tahun baru kan. Ha, dah siap. So jangan lupa cuba. Bye.